kita ni duk dengar orang cakap, duk dengar orang goyak. Bila orang goyak lagi tu, kita kata dia mau tolak. Serupa tuan-tuan dengar, Ustaz Kazim tu ni keempat pergi ceramah mana-mana pun apa kita, Ustaz Kazim ni keempat. Tuan-tuan pernah tanya saya ke saya nikah? Cuba pergi tanya. Sebab ada orang kata, puak-puak ni tolak hudud. Siapa yang tolak? Ada orang pergi tanya. Dr. Mahathir tolak. Tuan-tuan, saya cakap dengan Mahathir 4 jam. Saya tanya dia, Tun, adakah Tun tolak hudud? Saya ada orang cakap, mana boleh tolak undang-undang yang ada? Duduk di undang-undang apa nama? Itu undang-undang Allah, kita orang Islam, kita apa nama? Yang saya tolak, yang mereka buat, saya suruh mereka kaji lain. Bukan saya suruh tolak, saya suruh kaji lain. Sebab ada benda-benda yang saya baca, ada tak orang nak kenal. Umpamanya, kalau perempuan itu dirogol, kena bawa 4 saksi. Mana ada orang rogol ada saksi? Mereka kata saya tolak, saya tak tolak. Itu jawapan Dr. Mahathir. Dia tak tolak, dia cuma kata di mana hukum yang kata perempuan dirogol kena bawa 4 saksi. Dan kalau perempuan tu tak bawa 4 saksi, dia kena sebat 80 kali. Mana ada makcik kena rogol kena ada saksi? Contohnya, ketidakbolehan kerana orang Islam berpecah belah.
dah kukuran. Hukum Islam lima perkara bila kita mengerjakannya. Pertama mengucapkan kalimah syahadah kepada Allah kita beribadah. Sudah kukuran ini. Kelima mengerjakan haji ke Baitullah. Rukun Islam sudah sudah. Satu mengucap, dua sembahyang, tiga puasa, empat zakat, lima haji. Saya tanya tuan-tuan di sini, siapa yang belum buat haji, angkat tangan? Angkat tangan yang belum buat haji. Ni Islam ke dah ni? Haji tak buat, Islam ke dah ni? Boleh saya bagi tuan-tuan kapit? Boleh saya bagi tuan-tuan kola Islam? Kenapa tuan-tuan tak pergi haji?